بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم غشني فيه بالرحمة وارزقني فيه التوفيق والعصمة وطهر قلبي من غياهب التهمة يا رحيما بعباده المؤمنين. يا الله، lingkupilah aku di bulan ini dengan rahmat-Mu, anugerahilah aku taufik dan penjagaan-Mu. Sucikanlah hatiku dari benih-benih fitnah dan kebencian, wahai yang maha pengasih terhadap hamba-hambanya yang beriman.